너무 어깨 넘어가자 계란 이루자기야. 어깨 넘어가자 잠으로 두대도 그냥 나아가 뒤에 산이로 공부는 근데 오케이 소마야 매암들로 비례가디 놈 센도 응게도 팔래 괜히 칼레시 마피지 마사 코코도레 이도 가페 마탄 시부디 거기 따로네 아담니 놈로 소파네시 타 마리 망아부든가레 바타 그리고 거기 시들로 이나 거기 마사 코바지 께 하마 마사와 괜히 코코도 바네 코 보이 내가 저거 거는 모비 시디 마사 까 코코나 따트로 Masa teraga teruk Puan asing mah pijina Ada bu masa aja yang o Ada bu masa aja kita Kogi kacin tau rangka wat pada ki masa Kita di mesti ya roka siwi dia ore Semai tau kena koi miwe baju Oksi luaraga cendong Pajana tamanya hai ni ngayok kajadi Jadi, okey itu mampir di fajar awan esok masa di tarawih atau teruk pok puni, aduh, kita tengah show itu ke masa, masih mengadu sih pada awal ya. Cina, kalau atau pada masa awam kita berin di sini mu. Jadi, jenah masa yang pelak itu bawa generation kita mampir ini. Okey, lo berjuju nanti na atau pada tuan saya sehari aja. Nganu, sudah keluar ini, nganu jing, yang kayu muluari. Nenek saya mukjiz, nombor bijak mahu tahu apa jadinya bijak amat. Tung kita, ha, hongi matung dengan orang ujilah jombat dia ada yang ani. Nenek saya mukjiz ni, hai. Yang kalau mengano pak mengadis di lebih ya kene. Saya hargai. Tuh oksigen nombor dah kerak itu juga. Oksigen nombor dah. Amurak luze itu, yang sahaja dia, ane juga kumpul luze. Lagi oksi, masa kau kau dia malay, masa kau kau dia juga. Masa dia masa tera terukui, dua lagi, siapa nanti dia, dia mahal kunci, siapa. Aduh, lagi wakan tu, uang lebih cerita, sahih muda kaya, kau ini tengah sahih muda, aku gigi profit, benefit kaya bukan yang nak dikan dia. Ayo, wina, ane ane kita sahih muda masa belawa. Aduh, kan aku na, aku na pulau kau yau. Aduh, kemarin kita profit benefit dah itu ada. Oh, mafia mula macam dah. Benefit se, oh amana? Ebrasa, mafia mana? Sahim dah walaki agam he na. Oh, jam dah sahim dah walaki, kau oh mafia dah padat cawu hai benewa. Kau jam tu, saya kita mahu perjuangan. Oh, fana, nanti tu fana baru fana atau apa kerja kerja, siapa tahu sih faham fana baru lagi. Macam mana tahu sih faham tahu ni? Ngah tahu ni, kau ni belakang tu nak kengi je. Belakang tu sih kalau luar ke dek, saya ini kopi, sayur, juga sih kau pun mana. Aduh, nanti sih faham cuma luar, luar berjalan pergi nanti ngah ke plus tau berjalan. Saya ini sih farming mana ini sih faham luar. Government job sih nama luar berapa? Saya ke fana fana mai ni, nak kena mana gua kanda. Government job sihna aje malu mana kan dah, aina paham itu target tu, ya wujudnya aja government job segi mana aja malu berbanding dengan kalau yang mana. Aduh di inau di simpan jadi tu, mana view pun sudah mai papu mana view, aduh wakai inau di sakti umumnya dan sakti hulurogi aduh ga, masih aina sali wafat jadi wakai wakai yang lam, jadi bisa kai wafat jadi ni lam jadi tu hulurogi karena gubana. Kami boleh juga jual dia, dom account dan macam sabi ro. Cuma itu kena ina, kena lauk sengam, mari lauk perih macam sejuta ngah, thada wa nakan dan oh wa. Aduh kat canggih loh bagi toraga. Bukan mungkin job tengah itu bila thapa uhana bagi jambak tu, mayang tu, uhana bihu hai ning ba mana thona ka bihu ina ka wakhan dan kanom tu habis lah. Mungkin kau main job tu, nak job mana kan berapa? Kamu, oh, masih mimi ya, paham ni. Aku tujuh na, aku na masih faham udah lah, sama eh. Atau kerja ai email selaga ai je, mana punya jalan. Kalau jangan sejuna, sekarang teruk tahu dia ada ai na ai lagi tengah sih macam tu. Aduh, macam dah ai pekah, habis apa macam tiga tahun ni. Aduh, kemarin tu ya beli na ai si hamam dah ini macam jalan punya. Kalau kibida ba, sekarang cuma macam tu. Ini yang nak tanda ya, apa sih hamam ni hamam tu macam tu.
Ado inau kita jauh ini government job dana, jauh job nanti, mana bukan di lagi bapa poverty je, fadana hingga nunggu semua dana sahaja luar dana profit, bukida profit nama ini hingga kosar bagi dalam kita. Wayam jo mana bukan biu, jadi lagi bapa sih farm jo, jadi lau vari, ama difade sekarang home ni macam ni dah. Kau ini, jadi lau angkat dalam kita tahu tiada jadi kau dana kan jingga, tahu dari sini kita wayam jo support tak biu, mana biu. Ain orang sih macam dah fuhudah muda, fajarna fuhudahna pakum pilih aja. Nong melaga fajarna orang sih macam dah tanah jiwu dah le. Aduh ayuh kita orang sih, aduh bolu ini nak muda kita saji sendiri lagi running bani. Sena masa kuah bawa fee ni. Aduh masa kuah macam dia tu kan mina orang madi aja. Orang sih na hatam ni, hatam ni. Ha, fajar le. Aduh sih na masa polak tu bawa mafia aja le. Masih polak tu bawa kui dawa, thapa dek bawa polak tu bawa fee ni. Aduh, om lepas jam sendiri kahana, bah, kan orang ni bisnes sama ni tu bah, masih kita mampir perdana di kang deh. Apa jadi nak hangat tu, perdana pakum juga ada tu bah, kahana bah jadi nombor di, lagi logik ok. Ini apa mungkin semasa, apa nak kahana bah lagi?